Penghibur legenda tanah air Datuk Jamal Abdillah sedang menghitung hari untuk menimang cahaya mata yang kelima. Menurut penyanyi kesayangan ramai itu, kandungan isterinya Datin Zai Izzati kini berusia 12 minggu. Sebelum itu, jika anda masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga tombol loceng supaya anda tidak terlepas dari video-video menarik selepas ini. Berkongsi berita gembira itu, Jamal berkata, sekiranya diizinkan Allah, beliau dan isteri berharap agar dikurniakan seorang lagi cahaya mata perempuan. Kalau Allah beri rezeki anak perempuan, tentu kami sangat gembira. Saya juga merancang anak kelima lahir pada 12 Disember 2021, kata penyanyi lagu Kau Kekasih Awal dan Akhir itu kepada Astro Awani ketika dihubungi pada Selasa. Menerusi pernikahan dengan Zai Izzati, pasangan itu dikurniakan dua cahaya mata, iaitu Nur Azura Yamani 2 tahun, LIZ Yamani yang berusia 9 bulan. Menurut Jamal, kehadiran seorang lagi ahli keluarga amat membahagiakannya, sekalipun pada usianya sudah mencecah 62 tahun. Kehadiran anak adalah rezeki. Saya amat bersyukur kerana Allah terus mengurniakan rezeki anak buat saya dan isteri, ujar Jamal kalau lagi. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.